Mulakan kelas dengan bagi salam. Buat sikit suara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, salam Suhaida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jom kita tengok doa dulu. Nanti Ustazah tunjuk dulu. Lepas tu kita baca sama-sama. Nampak tak? Nampak. Nampak. Okey. Semua tadah tangan. Dan kita baca sama? Sama. Okey, kejap. Sekejap ya. Okey, satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman waj'alni minal mu'minin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Inni ra'aytu ahada asyara kawsaran wa syamsa wa al-qamara ra'aytuhum li sajidin. Okey, sekarang kita baca yang ni. Yang ni sama-sama ikut eh. Ustazah baca, awak ikut. Subhanallah. Subhanallah. Walhamdulillah. Walhamdulillah. Wala ilah. Wala ilah. Illallah. Illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Okey, bagus. Yang mana tak ikut baca tu, ha, kena hafal lah. Okey. Okey, sekarang kita nak masuk tajuk apa hari ni? Siapa tahu kita nak orientasi tajuk apa hari ni? Boleh. Apa? Boleh. Okey, jom kita tengok sama-sama. Apa eh tajuk hari ni? Mana? Saya nak share dengan awak tajuk. Okey, nampak tak? Nampak. Cuba baca. Siapa tahu baca? Aktiviti unit Arbia. Okey, sebelum tu, sebelum kita mula, Ustazah nak Ayuni duduk elok-elok dulu. Ayuni. Ayuni duduk elok-elok. Duduk elok-elok. Nak belajar kena duduk elok-elok. Yang lain pun sama. Duduk elok-elok. Okey, hari ni kita nak belajar tentang aktiviti unit tarbiyah. Siapa cikgu tarbiyah tu? Siapa ingat? Ustazah mana yang pegang tarbiyah? Siapa ingat? Tak tahu. Mesti tak ingat. Ustazah kan dah tunjuk gambar cikgu-cikgu. Mesti tak ingat ni. Okey. Ustazah yang pegang unit tarbiyah ni adalah Ustazah Syafiqah. Ni Ustazah Syafiqah lah yang buat ni. Ustazah tolong bentangkan je. Ni unit tarbiyah adalah di bawah Ustazah Syafiqah. Okay. Jom kita tengok. Mana ni? Sekejap. Okey. Aktiviti tarbiyah sepanjang sesi 2021. Sekarang ni tahun 20 ke? 2020 ke 2021 dah? 21. 21. Kita dah masuk tahun baru dah. Awak dah darjah 2 dah, bukan darjah 1 lagi. Jangan buat perangai budak darjah 1 tau. Dah besar dah. Bila dah besar kena buat perangai budak darjah 2 dah. Tak bolehlah main-main macam tu. Ayuni duduk elok-elok Ayuni. Okey, apa aktiviti tarbiyah tu? Yang pertama, silap dah. Yang pertama, rutin bacaan solat. Dengar tak?